Good. Nice. Good one. Run, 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 run. Good. Kau sampai defend sudah kau passing. Kalau aku defend, mampus ya. Abang ke tanah, kalau kau defend ke tanah. Ah, again. Ke tanah kau, ke tanah kau. Nah, kau buat Tyren. Nak coach gila. Coach, tackle coach, tackle coach. Nairin, Nairin. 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 Takut tak coach. Lo coba lo. Tukar. Wei, kamu protect, protect. Endi, endi. Malu tuh YouTube, malu, malu. Kamu endi terus. Apa sih tadi lagu terus? Kamu belajar. Kita boleh. Kita boleh. Kita apa ni? Kita apa? Tiga, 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 tiga. Good. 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 Okay, good. Okay, terus masuk. Endi pen. Lompat satu orang. Wei, baby down. Double boy. Run. Okay, then.
Oi, Messi dengan bola, Jom. Woi, kita macam balu rosak. Woi, satu bah. Di sini. No. Hati main, oi. Okay.